Alright. Cikgu Okay, selamat petang. Okay, hari ini saya akan um, meneruskan apa yang kita uh, belajar semalam iaitu again about merecord, uh, memerhati dan merecord tinggal laku. So hari ini uh, untuk yang kuliah yang ini is just a very short uh, short one lah yang menggraf. So bila kita dah observe, bila kita dah record and how do we A record from the data sheet yang kita dah uh, belajar semalam tu into a graph, a behavior graph and kita nak tengok the changes between um, waktu baseline and also bila buat intervention and ada waktunya yang kita um, tengok balik baseline and intervention. Okay, siapa yang conteng ni? Ada orang conteng eh? Adalah. <laughs> Okay. Saya tertekan. Oh tak apa. Oh mana you boleh boleh shorten macam tu eh? Itulah. Okay tak apa. Jangan hantar tu. Kalau you tak apa. Kan? Uh, okay so basically kalau kita tengok how do we translate or uh, how illustrate uh, pemerhatian kita, pemerhatian suatu tingkah laku yang kita sasarkan menjadi uh, ke arah suatu tingkah laku yang baik ialah melalui e graph so basically graph ni is a visual representation of the occurrence of a behavior over time so kalau anda tengok di sini paksi x ni adalah um kekerapan tingkah laku yang ditunjukkan ya yeah. and then a uh, y nya adalah dari segi dalam tempoh hari masa so waktu baseline ini uh, dia Mula-mula rendah and then dia naik naik peak up to 80 kali dalam satu hari and then dia turun. Ini sebelum buat intervention So kita jangkakan bila dia, uh, bila pesakit ini uh, Going through intervention, so the graph In any particular of uh, Behaviour observed will somehow reduce, okay So basically, dia menggunakan graph. And after instances of the target behavior are recorded, selepas kita merecord sesuatu, tinggal laku sasaran dalam data sheet. So data sheet itu, segala maklumat ataupun apa yang kita x uh, kan, apa yang kita tick kan tu kita transfer kepada bentuk graph. Dan graph juga ni adalah salah satu cara yang efficient untuk kita nak memperlihatkan Pattern tingkah laku yang berlaku Saya recap balik dalam modifikasi tingkah laku ni It's about um, seeing the pattern of the particular behaviour Yang kita nak, bila kita nampak pattern tu Then baru kita senang untuk buat uh, langkah seterusnya dalam Program intervensi uh, kita kan ha? So of course It's an efficient way because it shows the results Of recording during many observation, okay? Okay, so kita pergi kepada apa yang ada dalam um, graf, kan? Dalam graf perlu ada enam komponen ini. Ni masih kita belajar matematik baliklah. Kalau siapa nak masuk minta tolong bagi tahu ya, eh? okay dah. Okay, so dalam graf perlu ada uh, paksi, kan? Ingat balik, waktu sekolah-sekolah kita dulu dengan Buku-buku uh, matematik yang line kecil-kecil, hijau-hijau kotak-kotak tu kan kita belajar graf kan So Doktor ada yang nak masuk? Nak masuk, tengok si Nabil Eh dah masuk dah? Tak ada? Tak ya, ada, ya. ha, lah tu Okay So component There are six components uh, In a graph to be complete dan yang pertama adalah paksi Y dan juga paksi X. So bila ada paksi Y, ada paksi X, perlu ada label. Ha, yang macam tadi, the frequency and the days ataupun weeks. Tempoh masa. And the number on the axis. Yang daripada kerapan 1, 2, 3 ataupun 5, 10, 15, 20. And also data points yang kita plot and face lanes dan juga three labels maknanya uh, maklumat ni perlu ada dalam uh, lukisan graf kita so kalau kita tengok dekat sini ini adalah uh, paksi y dan paksi x kan okay. so label bila kita labelkan hours of studying dan days uh, ni boleh you boleh ingat baliklah nanti bila nak buat um apa ni Thesis kan, uh, bila you analyze data, data mungkin data frekuensi So from the SPSS tu you boleh extract kepada Excel uh, Untuk menjadikan dia Suatu lakaran grafik, sama ada graph Bar chart, histogram ataupun pie chart lah macam-macam So dia akan keluar macam ni lah, so that, that is when You akan labelkan, kan, oh, proxy Y, apa label dia, paksi X Sangat penting So Tengok dekat sini uh, bila dah ada label untuk kedua-dua paksi perlu ada Nombor, ni nombor 1, 2, 3 ni paksi Y ni uh, Dia indicate hours of studying You all nampak ke kalau saya admit-admit ni, nampak eh Oh nampak lah, so saya tak boleh buat bukan-bukan lah eh <laughs> Admit all. Okay so kalau tengok dekat paksi X pula adalah bilangan hari. So kita akan plot kalau uh, kita nak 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 apa ni observe tingkah laku belajar pada anak kita. tingkah laku belajar kita nak dia belajar. So kita observe berapa hari yang eh berapa jam yang dalam satu hari tu dia belajar. So mungkin uh, dia belajar 30 minit. So kita plotkan dia di sini. Hari kedua masih lagi Um, 40 minit, uh, hari ketiga selepas kita uh, Tekukkan dengan, mungkin kita guna negative reinforcement kan Kita duduk bising-bising uh, kan So dia pun dalam keadaan terpaksa Dia belajarlah satu jam So nampak dia punya graph tu naik sikit So itu baseline, bila dia pergi terapi Dia pergi intervention, ataupun mungkin kita boleh buat uh, program uh, Modifikasi tingkah laku So kita akan letak line di situ Uh, selepas kita bagi peneguhan, kita bagi galakan, sokongan. Mungkin hari ke um, enam ataupun hari ke tujuh, seminggu tu. Kita tengok dulu seminggu, observe. Hari ke tujuh, uh, nampak naik sikit. 90 minit dia belajar. So, lama-lama graf tu makin tinggi. So, itu yang dikatakan kita boleh nampak kat, uh, tingkah laku yang kita hendak tu semakin meningkat. Sama juga kalau tingkah laku yang negatif, kita nak kurangkan. So, graf tu akan menjadi um, akan menurun lah. Maknanya it shows that the uh, particular individu menunjukkan suatu uh, uh, perkembangan yang baik dari segi tingkah laku yang dia tunjukkan. Okay, so data points plotted on the graph is the other component yang perlu ada dalam graph. So data point tu di sini adalah uh, inilah titik-titik ni. Kalau saya kata tadi mula 30 minit, lepas tu naik 40 minit, Lepas tu naik mungkin sejam So kita plot kan Okay so itu dipanggil data points Kan yang ke okay. so, Yang keenam Adalah baseline, hmm. fasa bila kita buat terapi kita boleh harus membezakan di antara Data yang kita kumpul waktu baseline waktu sebelum kita start apa-apa program Dengan data selepas kita memulakan program intervensi iaitu kita start this behavior modification program kita nampak kata mungkin ini so tingkah laku dia start daripada hari ke-8 hari ke-7 dia dah start uh, uh, program uh, so hari ke-8 dia dah menunjukkan peningkatan jangka masa belajar dia uh, yang yang sangat uh, signifikan lah orang kata So daripada uh, ni tiba-tiba naik 2 jam dia boleh tadi oh. Papa-papa tu ada padangnya Habis eh, eh, Bilik je Papa nak oh, work ya, lah. ya, itu, itu Papa, ya. kan. Papa nak work lah Itu Mama apa dia tu dia. Enforcement <laughs> Ataupun bentuk punishment uh, So macam mana Kan So, semua tu berkait dengan ni marah papa dia duduk dalam bilik je. marah sebab so, papa dia dalam bilik dia main game je. Ha, yang mana satu hidayat. Kan? right? Tak lama next, next year papa dah tak payah belajar duduk dalam bilik dah boleh dah layan anak-anak uh, semua. Okay. So maknanya kita perlu tahu data point, and then I uh, think uh, garisan titik-titik-titik uh, eh, ni yang putus-putus ni menunjukkan uh, garisan fasa di antara fasa baseline dan juga fasa intervensi lah. Okay, dan also bila dah ada garisan fasa kita perlu ada the uh, label pada fasa tersebut uh, baseline dan behavioral contact uh, waktu itu. Okay. So, uh, each face in a graph must be labelled Kan So the face label appears at the top of the graph Okay Yang baru masuk tolong isi google form saya bagi tadi ya di chat uh, Zoom Terima kasih Okay And then The Most behaviour modification Uh, most Behaviour Modification Graphs have at least two phases that are labelled Okay, dua fasa And which is the No Treatment, the Baseline and the Treatment Phase So Baseline is the label Most often given to the No Treatment Maknanya tak diberi apa-apa rawatan, apa-apa intervensi And the label for Treatment Phase should identify the particular treatment being used So dalam gambar raja ini ada dua fasa yang terlibat iaitu fasa yang awal yang belum diterima apa-apa rawatan iaitu dikenali sebagai baseline dan juga yang dah menerima dah mula menerima uh, intervensi ataupun apa-apa program untuk me me mengubah ataupun modify tingkah laku itu yang dikenali sebagai the behavioral contract kita buat perjanjian dan selalunya behavior modification ni Uh, bila kita nak start eh, especially pada kanak-kanak Kita akan buat perjanjian yang anak itu tahu So this is the contract that we need to sign off Lebih kurang macam tu lah agreement Kalau you buat macam ni, you will uh, lose this ataupun you will uh, Apa ni, uh, uh, hilang all this license So anak-anak ni perlu diterangkan Tentang apa yang berlaku dan apa yang akan Dilalui oleh kedua-dua anak dan juga parents okay, bersama dengan terapis. So the behavioral contract is the particular treatment the study is using to increase studying. And some graphs have more than one treatment phase or more than one baseline phase. Yeah? So bila melibatkan tempo jangka masa yang panjang. So dia tak ada dua phase, dia fluctuate. Kan? And then dia stop the phase, bila stop treatment, kita tengok adakah tingkah laku itu plottingnya um, ke arah yang lebih baik ataupun terus menjunam. And then uh, kita start balik ataupun adakah dia relapse balik uh, lebih kurang macam tu eh? Okay, sekejap. Okay. Kalau kita tengok, kita tengok dekat sini. When people conduct research in behavior modification they use research designs that include more complex types of graph graph. So kalau dalam statistik pun dalam mana-mana kajian kita menggunakan uh, which uh, research design or which study design that suits our uh, needs of Uh, research ya yeah. adakah kita guna cross sectional ada kita adakah kita guna quasi experimental ataupun adakah kita gunakan the qualitative or quantitative research design sama juga macam bila kita plot kita observe uh, suatu tingkah laku dalam uh, proses modifikasi tingkah laku so the purpose of a research design is to determine whether the treatment iaitu the independent variable was respond responsible for the observed change in the target behavior. Maknanya dekat sini, okay, pemboleh ubah uh, pemboleh ubah bebasnya adalah rawatan itu. Sama so, ada rawatan itu uh, effective enough to alter or to influence the change of the behavior. And kita tengok the target behavior yang yang kita hendakkan di situ adalah yang dikenali sebagai pemboleh ubah terikat ataupun dependent variable and also to rule out the possibility that extraneous variables cause the behavior to change. Okay kita nak tengok adakah treatment itu kan uh, dia menyebabkan uh, berlakunya perubahan tingkah laku dalam uh, program tersebut So dalam suatu kajian an independent variable is what the researcher manipulates to produce a change in the target behavior. Contohnya kita nak me, nak me, meningkatkan tingkah laku anak itu rajin untuk kemas mainan selepas main kan. So awal-awal mungkin dia gunakan uh, kaedah uh, puji Oh, bila kemas, okay, bagus, baguslah lah abang. Good, good. Tapi selepas beberapa, hari, beberapa hari, dah tak load dah pujian tu. So, dia alter balik. Dia treatment, apakah booster ataupun what are the reinforcer yang perlu bagi pada anak. So, mungkin ada juga bila pujian dah tak dah tak load. So, the way nak encourage anak kemas mungkin sama-sama mak ayah tu kemas. Uh, dan mungkin ada wujudkan elemen uh, Siapa cepat kemas Dia lah champion, dia lah juara So benda-benda itu yang akan Somehow uh, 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 Menyebabkan anak itu Teruja dan Adapt ataupun dia dia Apply that tingkah laku uh, Mengemas lepas main So bila lama-lama dia buat, itu akan dia uh, Dengan secara sendiri Dia boleh dapat cue Bila main, the cue is that Dia akan automatically Uh, kemas mainan tanpa disuruh. Ha, itu yang kita nak the end outcome. Kan? So awal-awal tu kita try macam-macam treatment apa benda. Uh, bila sebut treatment dalam konteks behavior modification ni jangan confuse dengan treatment psychiatric ke, treatment makan ubat dan sebagainya. Treatment ni adalah benda yang kita ubah persekitaran. Kita ubah mungkin cara kita. Kita ubah apa benda yang kita bagi pada anak. Okay. Alright. So the target behaviour is called the dependent variable and extraneous variable also called a confounding variable is any event that the researcher did not plan that may have affected the behaviour. Yeah, sometimes bila kita plan as a therapist, as a clinician kita plan dah nampak ideal when it comes to the real setting it is not that ideal kan, dia tak realistic so we need to modify and find another confounding variable that could be the factor uh, to a good behavior modification. Okay, kan semua? Eh, eh, eh. Okay, okay. Okay, okay. Okay, uh, okay. Uh, berat Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Dia banyak, macam ni, dia banyak Memang sangat applied, sebab tu you belajar pada Tahun ketiga, tetapi Bila anda faham Konsep, uh, kan Nabil Benda ni adalah uh, Apa yang berlaku pada kita Sehari-hari ni, sehari, -hari ini, sehari in, in, in our day life ni We use this uh, Behaviour modification Okay, mungkin dalam kehidupan personal kita, mungkin pada Pesakit kita, especially mana yang uh, Involved dengan Uh, hospital setting kan as simple as macam mana kita nak uh, uh, nak ubah nak modify ataupun nak buat satu perubahan dalam hidup kita dari segi tingkah laku dari segi tabiat so kita akan gunakan uh, prinsip modifikasi tingkah laku ni so kalau you faham benda asas ni Benda-benda uh, lain tu ialah kadang explanation dia a bit, a bit nampak macam very sophisticated, nampak macam Uh, very scientific, kan? Tapi sebenarnya uh, benda tu prinsip asas tu adalah prinsip yang kita semua lalui and in fact kita pun dah buat. Cuma mungkin kita tak tahu oh ini rupanya negative reinforcement, oh ini rupanya yang yang aku duk tengok-tengok uh, anak aku macam ni, oh so this is the thing that you need to plot. Uh, tapi konsep ni semua sama, kan? Uh, so khususnya menarik sebab we can apply. Dalam kehidupan seharian kita, pada diri itu, Macam ni apa, ya, uh, self diary Itu self diary, so bila kita buat self diary Kita kita perhati, kita record Kan, apa uh. yang kita nak ubah Cuma mungkin, terms-terms uh, yang digunakan tu yang kadang kita tak tahu, sebenarnya kita dah buat, tetapi Kita as a, a being a pelajar, bila kita baca teori Kan, baru kita tahu, oh this is Oh ni lah sebenarnya nama dia ni, mungkin Perhubungan kefungsian yang kita tak tahu, sebenarnya kita pun dah dah jalani benda ini, dah buat, dah berjaya pun, uh, kan? Right? Faham. Okay. So, uh, okay, dalam uh, perhubungan kefungsian or a functional relationship, okay, eh? whatever that we do, we must make sure that it is functional. Kan? Uh, kalau kita suka, kalau saya nak tarik balik, you all kepada uh, masalah. Um, apa ni? I mean like the definition of abnormal psychology is one of it is you are being dysfunction Kan? As a human there's uh, uh, segi social, socially pun you You don't, you can't perform uh, You punya daily living skill so akan Impact kepada you punya Functional Relationship Sama juga dalam uh, Behaviour modification Kan? So kalau seorang itu, seorang pesakit tu kan macam dia susah nak Gosok gigi kan. Tabiat kita nak tingkatkan tabiat menggosok gigi at least sekali lah sehari. Ini nak gosok seminggu sekali pun susah. so benda-benda lah yang kita pastikan kita akan gunakan uh, all sorts of prinsip asas dalam modifikasi tingkat laku. Yeah? Okay. So untuk ini, uh, when a researcher shows that a behavior modification procedures causes a target behavior to change, so the researcher is demonstrating a functional relationship between the procedure and the target behavior maknanya apa yang kita plan itu dengan apa perubahan yang kita nampak pada tingkah laku sasaran itu Mendatang satu keputusan yang positif it means uh, it is uh, uh, it is function or in other words that like, it is a good um, indicator saying that this thing has this functional relationship ha huh? So the researcher demonstrates that the behaviour changes as a function of the procedure. Yeah. Hmm? So a functional relationship is established if. Jadi, dorang aso. Okay. <clears throat> okay. A functional relationship is established when okay? akan dicapai jika target behavior ataupun tingkah laku sasaran itu berubah okay, bila pembeli ubah bebas itu iaitu rawatan, treatment kan, dimanipulasi. So a procedure is implemented while all other variables are held constant and the process is replicated or repeated one or more times and the behavior changes each time contoh yang saya bagi awal tadi kita nak a ajar anak kita kemas mainan selepas main kan ada yang mungkin tak apalah main-main main tak apa nanti mama kemas aa, nanti bibik kemas kan tapi sampai bila bila budak tu makin besar bila dia ada that uh, bad habit or that bad behavior aa, benda tu dia akan bentuk character dia, personality dia so I don't uh, dia punya civic minded dia, dia tak kisah apa yang berlaku wasakan yang dia tahu dia lepas apa yang dia dapat dia just tinggalkan macam tu which is not good okay okay betul bulatkan eh bagi boleh highlight alright so it means that we modify ataupun kita kita replicate uh, repeated, benda tu it needs to be done many many times in order for us to see the changes of the behavior dan okey ini atnit so a behavior modification researcher uses a research design to demonstrate a functional relationship so dalam sini uh, a research design ni is involve Both treatment implementation and also replication. So if the behaviour changes each time the procedure is implemented, and only when the procedure is implemented, a functional relationship is demonstrated. So it means if the if we see the good changes of the behaviour, so it means that uh, experiment kita itu menunjukkan satu perhubungan kefungsian yang Baiklah, we establish that functional relationship pada individu yang kita uh, observe itu. Okay, so dalam research design pada uh, modifikasi tingkah laku ada ada yang pertama adalah A B design. Okay, di mana A itu adalah baseline. Kalau anda tengok di phase uh, label pada graf ini dan B adalah intervention. Okay. Alright. So this is the simplest type of design used in behavior modification. Yang mana yang paling-paling simple. Kan. Paling mudah difahami. Dan dia hanya ada dua fasa iaitu fasa um, baseline dan juga fasa intervention ataupun treatment. So A is baseline and B is intervention. So kalau tengok dekat sini kekerapan uh, menunjukkan tingkah laku antisosial yang delinquency yang uh, ketuk pintu yang yang merosakkan barang vandalism. So berapa banyak? So dalam uh, proses baseline sebelum ya, sebelum patient ini uh, menjalani uh, program modifikasi tingkah laku kita nampak uh, tinggi dia punya kekerapan maknanya dia kerap. Kan so dia observe Uh, period dia di antara uh, selama kalau kita tengok ni dalam lebih kurang 3 minggu So tempoh uh, pemerhatian bagi kes ini adalah lebih kurang dalam 12 hari Ataupun hampir 2 minggu Lalu start dengan intervention uh, Dengan um, menggunakan approach ataupun prinsip asas uh, modifikasi tiga laku Dapat kita saksikan penyusutan uh, dari segi frekuensi kekerapan melakukan tingkah laku antisosial. So this is a good example kita nampak kan? So ini adalah uh, kajian bentuk AB lah ataupun AB research design. Okay, kalau yang yang kedua adalah AB AB reversal design ataupun reka bentuk pembalikan AB AB so daripada baseline the start intervention pada hari kelima kemudian stop intervention pada uh, memasuki minggu kedua and then selama 5 hari lebih kurang pada hari ke-18 eh, pada minggu oh, sorry ni pakai minggu minggu ke-18 uh, start balik intervention So kalau tengok dekat sini bila dia stop intervention uh, dia perform juga uh, dia masih ni ni level of depression eh so bila stop any cognitive behavior therapy for example so patients akan still uh, facing or having a depressed mood tetapi control eh yeah. frequency dia uh, level of depression dia stagnant bukan kata terus tak ada stagnant So and then start balik second phase of CBT ditambah dengan uh, REBT contohnya Rational Emotive Behavior Therapy. Uh, so terus bagi booster terus turun menurun dia punya tahap kemurungan dia and then towards the better and then phase yang uh, stable lah. So nampak dekat situ eh dalam tempoh kemudian um, 12 bulan, eh, 12 bulan minggu maknanya 3 bulan ke 6 bulan. eh, 24 bagi 4 dalam 6 bulan lah. So ini yang kita kata ABAB reversal design is an extension of the simple AB design whereby kita tahu A adalah baseline dan B adalah treatment ataupun intervention. So dalam ABAB design ini baseline dan juga treatment okay, dijalankan dua kali. Dan okay? dia dipanggil a reversal design It is called a reversal design Because after the first treatment After the first treatment phase The researcher removes the treatment And reverses back to baseline Okay And this second baseline is followed by replication Of the treatment Tu kata dia do, do it repeatedly Okay Alright. Okay, so ini contoh satu lagi iaitu kalau kita tengok ABAB research design juga, eh, reversal research design shows the effect of a teacher's demand on the aggressive behavior of an adolescent with mental retardation named Bob. So, okay, so ini graf tingkah laku Bob Okay, yang kita tengok kalau paksi Y tu adalah number of aggressive responses. Bila mana dia menunjukkan tingkah laku yang agresif. Dan paksi X ni adalah sesi. Okay, sesi terapi yang dijalankan bersama dengan Bob. So, kajian ini dilakukan pada tahun 1980 oleh Carl Newsom and Binkoff. So, dia mengkaji Uh, the, uh, the influence of demands on Bob's aggressive behavior by alternating phase in which teachers made frequent demands with phases in which teachers made no demands. okay So in figure in this graph you can see that the behavior changed three times eh? in the baseline at the demand okay? the aggressive behavior occurred frequently okay? and the aggressive behavior occurred frequently when the treatment phase okay started start to implement the behavior straight away decrease and when the treatment when the second demands phase occurred the behavior returned to its level during the first demands phase so finally when the no demands phase was implemented a second time the behavior decrease again and the fact that the behavior change. Uh, sorry doktor. Ada uh, ada dah masuk? Kan, ya, bukan, dia nak tanya. Demand tu apa? Kata? Demand tu maksudnya apa? So, there's something that you don't, uh, dia ni lah, dia, dia, because dia look for attention, kan? So, um, uh, pesakit yang uh, mental, eh, mental retard ni, you know dia punya fitrahnya memang dia apa uh, tidak boleh duduk-duduk diam kan tidak mendengar kata dan sebagainya so demand tu adalah waktu yang memang tak di, cikgu tu tak diberikan tak memberi apa-apa perhatian kepada anak itu maksud so, dia guna word itulah Okay, so bila itu baseline so no, no itu demand maknanya baseline waktu tu no intervention at all being intervene pada anak itu so it's just istilah yang dia guna kan tetapi bila dia start to interfere, intervene um, dalam kelas, mungkin dia pay attention, dia boleh ada one to one. So Bob shows a reduction uh, numbers of aggressive response dalam kelas, uh, right? So the fact that the behavior changed three times and only when the face changed, it is evidence that the change in demands caused the behavior change. So maknanya dalam kelas setting ni is when you are not paying attention, you are not giving your attention to this particular of student, it means that the student will perform such misbehavior. Uh, aggressive ke, throwing tantrum, menjerit dan sebagainya. So ni demands, no demands ni is the istilah je yang digunakan. Raya Syarul. Ya? Yeah? Maknanya dia nak okay. baseline. Uh, tak ada rawatan apa-apa, tinggal aku dia naik bila start intervene perkenalkan apa-apa dia tak cerita lah detail what example what are the things that the teacher use it just that dia nak nak dia nak kita faham tentang konsep bila baseline macam ni tinggal lakunya bila start kita introduce treatment kita nampakkan uh, penyusutan dari segi frekuensi so, Doktor, mana tu maksudnya dia inject something dekat uh, subjek dia tu ke? No, no, no. Okay. Yeah. Saya dalam kelas setting uh. Ah. Okay Sorry, tak dengar Doktor. Sorry Saat Dia dalam kelas kelas setting Kelas, kelas Tak Dia tak yes. inject apa-apa lah -apa, Okay Okay Alright So itu saja untuk um, uh, graf lah. Dia, dia patutnya semalam je sikit lagi. Okay. Tapi so saya sambung hari ni. Okay. So hari ni saya selepas ini, um, you saya ingat saya bagi 10 minutes untuk saya nak prepare, nak brief tentang tugasan kumpulan dulu hari ni. So saya nak siapkan sikit lagi dia punya apa tu slide dia lah. So kita break 10 minutes sebelum saya brief tentang tugasan kumpulan eh. Eh, iya okay doktor doktor. doktor. Eh, okay, okay, doktor. Baik, thank you. Kita doktor. doktor come back. Ha, robo. Ya, ya. boleh dengar. Boleh dah, boleh dah. Terima kasih, Bi. Yeah. Okey, okey.

Bekerja dengan sekuat hati Kerja Bawa logo apa, jatah negara tu Nampak gangster betul <laughs> <laughs> Aduh Bodoh ni, biar lah Okay, okay, okay. KFC dulu geng, KFC dulu. มัน k เก็บสี่ใชเมีเอมีเมีเ 广告 nice Alright. Okay. So kita, cuma so kita pergi ke kuliah seterusnya. Uh, saya nak just brief uh, you all semua tentang tugasan pada hari ni. Eh. Eh, tugasan yang you all perlu lakukan pada semester ini untuk uh, untuk modifikasi tingkah laku. Okay. Um, so basically, tugasan kumpulan Uh, kalau anda semua ingat lagi lah pada minggu lepas Eh minggu lepas tak, semalam eh Saya cakap, uh, saya ada mengatakan Tiga komponen pertaksiran untuk kursus ini Iaitu tugasan individu 30% Tugasan kumpulan 40% Dan tugasan uh, dan kuis 30% So ini adalah salah satu komponen Iaitu tugasan kumpulan 40% Dan saya revise balik semula Bilangan ahli kumpulan saya benarkan Sehingga kelima orang satu kumpulan. So di antara uh, tiga ke lima, tidak boleh kurang dari tiga eh. Okay, dua atau satu, def satu tu def milik tak, taklah. dua pun tak. So dia yang diterima di antara tiga hingga uh, lima orang dalam satu kumpulan. So apa yang saya, uh, apa tu, uh, hendak kamu, hendak anda semua lakukan adalah suatu uh, projek. Boleh? Tingkah? laku. Okay. Semua ada dengan saya ke? Kan saya kena ulang banyak kali pula. Semua dah masuk. Ada, ada. Okay. Ada, ada. Okay. ada, ada. ada, ada. Ada, ada. Kena makan. Ada, ada. <laughs> buka video. Kalau buka video saya tahu lah ada. Semua malu je kan. Okay, so projek modifikasi. Tingkah laku. So, um, anda boleh pilih salah satu. Pilih satu saja tingkah laku yang anda rancang untuk nak dijalankan uh, uh, modifikasi tingkah laku. Okay. So tingkah laku, laku tu, like, tingkah laku tu is, macam saya kata tadi lah tingkah laku seharian kita ataupun uh, uh, it can be saya tak limitkan kepada tingkah laku yang ditunjukkan oleh dewasa ke remaja ke anak-anak yang hanya, yang penting hanya pilih satu saja. kan? Okay. Satu saja tingkah laku yang kita nak buang ataupun the undesirable behavior yang kita nak hapuskan dan kita nak modify supaya dia menjadi suatu tingkah laku yang baik. So, uh, ni contoh-contoh yang yang boleh saya fikirkan uh, paling simple adalah nak mengurangkan tingkah laku menghisap rokok. Uh, mungkin bukan, bukan membuang, membuang tu lagi bagus lah. Tapi macam mana kita nak reduce the frequency. Lalu lagi um, kalau kita tengok anak-anak ke kan kanak-kanak the habit of eating the unhealthy foods ah ha, so itu tingkah laku oh, yeah. nak mengubah uh, tingkah laku uh, mempersiapkan diri pada anak-anak ke ataupun untuk untuk tingkah laku belajar menduduki ataupun yang takut pada uh, pada kegelapan uh, pada bunyi bising so fear it can be contoh tingkah laku yang anda boleh boleh fikirkanlah, boleh uh, consider dan juga tingkah laku uh, bertangguh-tangguh. Uh, mungkin ber apply pada kita lah. Sekarang ni tangguh, tangguh, tangguh. Macam-macam aspek kita tangguh. Macam-macam kerja dari pelbagai aspek. Nantilah tangguh nak lipat baju lah. Eh nantilah nak masak je tak boleh tangguh kan. Sebab kalau masak tangguh, definitely semua akan kelaparan, semua akan Uh, akan efek dia punya mood, uh, datanglah mood, mood, uh, Hulk ataupun dragon dia, kan? So apa saja tingkah laku procrastinating, uh, also you can consider. So bila dah pilih uh, satu tingkah laku tu, anda perlu rangkakan satu pelan modifikasi tingkah laku terhadap tingkah laku yang anda pilih. Uh, so dalam ini anda perlu setakatlah apa yang awal-awal semalam kita uh, kita dah dah tahu tentang Uh, tingkah laku yang boleh di, diukur Apa benda aspek yang ada pada tingkah laku tu So, secara terperinci ha, Mana tingkah laku dipilih pilih? Bila dari segi measurable, dari segi frequency, duration tu Semua perlu berkait dengan tingkah laku yang you pilih uh, Saya tak nak Definition boleh secara umum Tetapi bila bagi penerangan tentang uh, uh, dimensi tingkah laku yang anda pilih tu boleh diukur, uh, haruslah reflect kepada tingkah laku yang anda pilih itu. Ha? So bila dah ada plan, apa benda yang anda nak buat dalam bentuk graf, semua kaitkan lah. Kaitkan apa yang uh, bukan kita belajar pada hari ini je, mungkin juga pada uh, sesi pertemuan yang akan datang bulan 12 tu nanti juga. Ha? Tapi pada sekarang, fasa sekarang ni, you dah boleh fikirkan dalam hari kumpulan Uh, tentang tingkah laku yang manalah So bila Dah ada plan Anda perlu laksanakan suatu program Okay So when I say laksanakan You have to implement Bukan kalau perlu kata Tengok dalam 3 bulan Tengok dalam 2 minggu pun cukup 3 minggu pun dah cukup Tengok ada tak um, You saksikan uh, Secara uh, Live Secara uh, Realitinya yang nampak sedikit Perubahan So laporkan Okay. So ini bergantung macam mana adakah uh, you nak uh, ini pandai pada lah bagi-bagi tugasan tapi yang penting this is a sort of a mini experiment. Uh, mungkin seorang buat eksperimen yang mungkin contohnya mungkin ada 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 anak lah kalau kata dia nak tengok dia buat and then yang lain memberi input dan juga siapkan the documentation and you guys fikir what are the uh, treatment plan that you want to see in the in that particular of individual. Okay. Alright, so plan and then program. Okay. so bila dah siap semua tu, uh, tempoh saya tak ada bagi tempoh masa dalam you kena perhatikan tinggal laku dalam masa 3 minggu, 4 minggu, tak ada. Semua terpulang pada uh, creativity anda, pada uh, how it depends on you punya reading, you punya understanding juga eh. So bila dah ah uh, dah plan dah ada program so you document uh, Documentkan a uh, uh, projek ini dalam bentuk dipersembahkan dalam bentuk video okey video any presentation ada illustration kan dan juga laporan bertulis yang merangkumi mungkin kalau melibatkan token economy ah uh, saya nak tengok gambar chat dia apa yang you bagi apakah reaksi um, case yang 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 menjadi apa tu responden um, respondent anda lah. Okay, so basically it's a it's you are planning a very a mini project of this behaviour uh, behavior modification. Alright, so video berdurasi 4 minit tak lama, and then laporan maksimumnya adalah 15 muka surat. So tarikh akhir penghantaran tugasan anda adalah pada Uh, saya bagi minggu terakhir kuliah, minggu terakhir semester adalah pada 9 Januari. Kalau nak mistaken, saya tengok kelas 9 Januari itu adalah kelas ekonomi. So anda boleh hantar sebelum itu ataupun pada hari itulah. Okay. So ini untuk tugasan kumpulan 40% dan untuk tugasan individu, um, saya akan bagi di UKM folio. So dia lebih kepada reviewing artikel dan memahami Jurnal uh, artikel yang saya akan beri pada anda semualah. Alright. Okay, jelas tak? Jelas, jelas. Jelas, jelas. Jelas, jelas. Okey. jelas. Okay. Thank jelas, you. Doctor. Doctor. Okay. Doctor. Doctor. Yeah. Hmm. Boleh boleh tak? buat uh, kepada haiwan tak? Pet? Uh, kepada haiwan? Uh, tak tak. Kepada manusia. manusia <laughs> <laughs> saja. Manusia sahaja. Manusia sahaja. Manusia sahaja. Manis, oh okey. Uh, uh, age yeah. saya tak kisah yeah, Ada soalan? Ya. Yeah. Yang video 4 minit ni uh, nak bercerita tentang apa? Ah, uh, tentang uh, program yang you all uh, jalankan Apakah tidak laku. Tapi dia cara bercakap semua setiap semua, setiap hari dalam kumpulan tu perlu uh, mengaktifkan diri yang perlu participate. So, macam mana? It's you guys yang Uh, yang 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 tentukan lah. Tetapi so, ada video ni uh, sebagai melaporkan ke? laporan, uh, yes. Video pelaporan. Yes. Tapi perlu ada naratif, perlu ada visual, perlu ada benda-benda uh, video. Ha. Hmm, okay. So jelas kan eh 40 eh, tugasan kumpulan tu saya rasa tak susah tu Video tu boleh secara lakonan semula ke? <laughs> Macam mana? Okay, uh, sebab you akan dokumentkan, uh, you akan buat program uh, tingkah laku, kan? Uh, so, it's about you are documenting uh, the people's behavior. Uh, so, kalau lakonan tu maknanya you are not uh, uh, planning or conducting a real experiment lah. Hello. Okey okey. Line yang putus macam senyap tiba-tiba. Doktor nak tanya. Ya? Yeah. Ada tak? Uh, jumlah sampel yang kita kena ambil berapa? Ada ada halimik ke Satu, satu je Satu je. Ha, satu. Kumpulan. Oh, kalau responden seorang saja. Ah ha, maknanya you sebab tu saya cakap pilih satu uh, tingkah laku sasaran yang anda hendak ubah nak modify. Uh, satu je tak perlu banyak. Tapi okay. Uh, tugasan tu kau buat apa kau buat apa ayu uh, pakat-pakatlah uh, uh, buat uh, jangan gaduh lah. Okay. Eh? Yeah? Alright. Saya tak minta banyak satu saja. Assalamualaikum Dr. Salam, Syarif Okay, uh, just nak clarify sikit je sebagai contoh kalau contoh saya ambil model tu adalah anak saya sendiri okey okey saya pilih satu habit yang dia saya nak ubah habit dia tu uh -huh. so maknanya kita kena ambil hari ambil video tu ambil video dia atau cerita kita cerita sahaja ataupun macam mana okay, kena ambil daripada hari mula-mula kita mula ataupun sampai habis sampai kita boleh ubah ataupun okay. tak perlu sampai dia boleh ubah macam mana okey dia nak bonus point betul dia kata uh, kalau boleh if you can document the real behavior So uh, ni kan saya dah bagi soalan ni, saya nak show you all berfikir sebenarnya So up to you, you nak document the real thing, you pun nak jelaskan saya <laughs> It's just adakah nak kena lakonkan semula ke no So if you can uh, document the real thing, tak perlu kadang in detail So mungkin dia macam ni, hujung bila you plan, you buat pelan uh, Pelan intervensi kan, pelan uh, tingkah laku, modifikasi tingkah laku tu So mungkin akhirnya you tengok tingkah laku dia macam ni. So tunjukkan dalam bentuk juga graf, kan banyak teknik. banyak sangat teknik tentang modifikasi tingkah laku. Okay. Tapi definitely saya akan tertarik kepada saya the real case yang you all document kan. Okay. Alright. Thank you Cheryl. a Good question. Alright. Um, saya rasa itu je untuk tugasan kumpulan punya uh, briefing Tugasan individu nanti saya just uh, akan attach di UKM Follow You tak perlu risau You just boleh baca and you can uh, Start uh, Drafting and doing lah Okay So saya rasa kita uh. teruskan kepada kuliah seterusnya sekejap ya uh, Doktor Ya yeah. Nak tanya uh, raporan tu ada format tertentu ke ke bebas je? Bebas saja. Oh, okey. Yang penting setiap yang ada dalam prinsip uh, modifikasi tingkah laku tu you include. Uh, yang berkaitan dengan tingkah laku yang you pilih. Saya just nak tengok you punya understanding of this the whole process of behavior modification lah. Okey. Oh. okay di hospital. hospital. Saya tak ada nak limitkan uh, Oh you kena buat gaya km kena ni. No, no, no. Tak ada. Okay. Alright. Thank you, Li. Liu. Alright. Okay. Boleh saya teruskan kepada kuliah seterusnya? Syarif kerja. Boleh, Doktor. Okay, thank you. You, you touch, touch dekat mana? Ok uh, Kuliah seterusnya adalah tentang Peneguhan uh, Bila cakap peneguhan It's something yang kita bagi Ataupun kita tarik nikmat tu Untuk meningkatkan tingkah laku yang kita nak Lihat Okay, reinforcement Okay, so uh, Kalau kita recap balik uh, Waktu kita belajar In fact waktu kita belajar personality Kita pun dah disentuh Uh, you all pun dah, dah belajar juga tentang Peneguhan kan yang uh, eksperimen uh, B.S Skinner, eksperimen Ivan Pavlov tentang Conditioning, so Okay Contoh-contoh yang, yang diberikan oleh uh, Skinner Okay, tikus putih, Elfah. oleh Sondag dia Jelas menunjukkan Menerangkan tentang prinsip-prinsip Peneguhan So bermakna di sini peneguhan tu ialah tingkah laku yang ditunjukkan. Okay, the outcome favorable outcome is when it is the impact of the reinforcement received by the individual. Okay? So maknanya dekat sini it shows that the behavior is more likely to be repeated in the future in similar circumstances. Okay. Ha, dengar pula mengandung kat klinik mana tu? <laughs> okay. Right? So, saya ada satu. Hmm. Okay, cuba think about We often picture students in a classroom or lecture hall, books open on their desk, listening intently to a teacher or professor in the front of the room. But in psychology, learning means something else. To psychologists, learning is a long term change in behavior that's based on experience. Two of the main types of learning are called classical conditioning and operant or instrumental conditioning. Let's talk about classical conditioning first. In the 1890s, a Russian physiologist named Ivan Pavlov did some really famous experiments on dogs. He showed dogs some food and rang a bell at the same time. After a while, the dogs would associate the bell with the food. They would learn that when they heard the bell, they would get fed. Eventually, just ringing the bell made the dog salivate. They learned to expect food at the sound of a bell. You see, under normal conditions, the sight and smell of food causes a dog to salivate. We call the food an unconditioned stimulus, and we call salivation an unconditioned response. Nobody trains a dog to salivate over some steak. However, when we pair an unconditioned stimulus like food with something that was previously neutral, like the sound of a bell, that neutral stimulus becomes a conditioned stimulus. And so classical conditioning was discovered. We see how this works with animals, but how does it work with humans? In exactly the same way. Let's say that one day you go to the doctor to get a shot. She says, Don't worry, this won't hurt a bit, and then gives you the most Painful shot you've ever had. A few weeks later, you go to the dentist for a checkup. He starts to put a mirror in your mouth to examine your teeth, and he says, Don't worry, this won't hurt a bit. Even though you know the mirror won't hurt, you jump out of the chair and run screaming from the room. When you went to get a shot, the words, This won't hurt a bit, became a conditioned stimulus when they were paired with the pain of the shot, the unconditioned stimulus. Which was followed by your conditioned response of getting the heck out of there. Classical conditioning in action. Operant conditioning explains how consequences lead to changes in voluntary behavior. So, how does operant conditioning work? There are two main components in operant conditioning reinforcement and punishment. Reinforcers make it more likely that you'll do something again, while punishers make it less likely. Reinforcement and punishment can be positive or negative, but this doesn't mean good and bad. Positive means the addition of a stimulus, like getting dessert after you finish your veggies, and negative means the removal of a stimulus, like getting a night of no homework because you did well on an exam. Let's look at an example of operant conditioning. After eating dinner with your family, you clear the table and wash the dishes. When you're done, your mom gives you a big hug and says, Thank you for helping me. In this situation, your mom's response is positive reinforcement if it makes you more likely to repeat the operant response, which is to clear the table and wash the dishes. Operant conditioning is everywhere in our daily lives. There aren't many things we do that haven't been influenced at some point by operant conditioning. We even see operant conditioning in some extraordinary situations. One group of scientists showed the power of operant conditioning by teaching pigeons to be art connoisseurs. Using food as a positive reinforcer, scientists have taught pigeons to select paintings by Monet over those by Picasso. When showed works of other artists, scientists observe stimulus generalization as the pigeons chose the impressionists over the cubists. Maybe next they'll condition the pigeons to paint their own masterpieces. OK. So, boleh ingat balik what is classical conditioning, operant conditioning and what lies behind operant eh. Saya harap you all ingat lagi. Okay. So, bila kita sebut tentang peneguhan, um, peneguhan sama ada positif atau negatif, it is uh, related with, uh, it's under operant conditioning eh. Saya harap tak lupa lagi lah okay. okay so bila kita tengok peneguhan Bila ada ketiga-tiga aspek ini Then it is called as Peneguhan iaitu mesti berlaku tingkah laku itu So bila berlaku tingkah laku itu mestilah uh, Diikuti dengan akibat ya yeah. A, B, C. Antecedent, behavior, consequences. And the results in the strengthening of the behavior. Maknanya, apabila dikenakan stimulus yang positif, so, it makes the person to perform or to strengthen the good behavior. So, the person is more likely to engage in the behavior again in the future. Huh? Hmm? Right? Okay so operant behavior tingkah laku operan eh is an is under operant conditioning so where it's a behavior that is strengthened through the process of reinforcement tingkah laku yang diperkuatkan lagi ditingkatkan lagi dengan uh, suatu proses yang dikenali sebagai peneguhan ataupun yang bila sesuatu diteguhkan tingkah laku itu akan diperkuatkan lagi So this is what we call as tingkah laku operant. Dan juga operant behavior dia bertindak ke atas persekitaran ataupun acts on the environment to produce a consequences. Bila dia bertindak ke atas persekitaran dia akan hasilkan akibat ataupun kesan. And in turn it is controlled by or occurs again in the future as a result of its immediate consequences. So dalam konteks ni apabila dia menerima saja peneguhan sama ada positif atau negatif tingkah laku itu akan diperkuatkan lagi disebabkan oleh peneguhan yang diterima. Dan consequences that strengthens an operant behavior is called a reinforcer ataupun agent peneguh. Ya. Yeah? Agent peneguh ni yang memperkukuhkan lagi tingkah laku itu untuk terus Uh, dilaksanakan ataupun dicapai. <coughs> Okey, so kalau tengok dekat sini, ada uh, conventional of, uh, apa tu experiment yang kita belajar daripada dulu is whereby kita tengok uh, specific consequences are associated with a voluntary behavior. So kalau dia tekan, dia plat dekat situ, so dia akan keluar makanan. Makanan tu is the reward uh, introduced to increase a eh? Behavior and whereby uh, in punishment introduced to decrease a behavior. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, uh, ni ini just nak nak uji minda lah juga ni petang-petang ni kan. So kalau kita tengok situ, a child cries at night after being put. Okay, uh, contoh yang sama lebih konsisten malam. Okay, bila malam je anak ini akan uh, menangis kan bila menangis tidur sorang so immediately ayah dan mak dia akan terus pergi dekat bilik dia dan uh, peluk dia kan so benda tu terjadi uh, repeatedly so dia memberi signal kepada anak itu bila anak itu tahu bila dia menangis dia akan terus datang comfort mak ayah dia akan terus peluk dia dan comfortkan dia so uh, uh, kita ki, kita as a parents kita kata, ok boleh buat uh, boleh menurunkan tingkah laku menangis anak itu bila kita cepat-cepat cuddle dia tetapi apa impact dia pada environment the child even cries more often at bedtime sebab dia dapat cue dia tahu bila malam dia menangis je uh, the parents akan terus um, pergi pada dia. So dalam kes ini, dalam apa-apa situation, even kalau mungkin kita boleh kaitkan dengan apa yang berlaku dalam kehidupan seharian kita, mesti ada tingkah laku operant yang kita dah lazim dengan apa yang berlaku dan juga ada agent peneguh kepada sesuatu tingkah laku tersebut. Kan? So kalau dalam kes ini, what is the operant behavior and what is the reinforcer? Okay? So ini case tadi. Okay, so this is the answer. When your child cry at night when her parents put her to bed. Okay, anak tu menangis. Malam diletakkan dalam baby cot ataupun diasingkan bilik. So bila anak itu menangis, anak itu menunjukkan tingkah laku menangis. Itu adalah yang dipanggil tingkah laku operan. Kan dia dah condition dengan situation tu. And the reinforcer for her crying was the parents attention. Yang meneguhkan lagi dia untuk menangis tu apabila dia tahu bila dia menangis je dia akan dapat perhatian mak ayah dia akan immediately pergi pada dia. Ha, tu kata ejen peneguh. Dia nangis je dia tahu. So because crying at night resulted in this immediate consequence kan? so the reinforcer the child's crying was strengthened. Ha, so tingkah laku Menangis sini um, semakin diperkuatkan. Okay, so kalau dalam konteks uh, ini bila sebut tentang reinforcement tak semestinya tingkah laku yang baik sahaja diperkuatkan. So bila kita nak buat uh, modifikasi tingkah laku ataupun mana-mana apa program ada uh, behaviour target behaviour that we need to target can also be the other way round. So mungkin kita nak target behaviour kita kita nak cari jalan macam mana kita nak Kurangkan rasa, kurangkan tangisan anak ini pada waktu malam So uh, she was more likely to cry at night in the future So dia tahu uh, bila, macam budak lah bila dia tahu dia lapar dia menangis And then dia terus uh, disusukan So perlu ada operant behaviour Dan juga reinforcement. influencer, itu tu adalah agent penekuh kepada Tingkah laku yang diperkuatkan Okay ini saya letak awal-awal slide tapi nanti mungkin kita cuba Now kita cuba tengok dia punya <coughs> Okay, the examples, few examples of reinforcement If we can, kita if kita faham eh, dia punya apa ni um, Concept this is we need to identify apakah itu tingkah laku operan dan apakah he, agent yang meneguhkan tingkah laku tersebut. Okay, so ni uh, ada tiga example kat sini, nanti mungkin kita pergi baliklah kepada sini. Okay. Alright. Okay, so the effect of reinforcement on behavior. Kan, okay. kalau kita tengok bila kita bagi peneguhan, definitely akan memberi impact Memberi kesan kepada peningkatan tingkah laku yang dipertunjukkan So dalam uh, graf ini anda dapat lihat uh, Tingkah laku pada baseline pada no treatment uh, Dia punya kekerapan macam ni tetapi bila diberi uh, Rawatan ataupun intervention tingkah laku dia meningkat Okay So, uh, sama ada dari segi duration ataupun intensity. So, usually lazimnya ni tingkah laku yang um, baik lah. Okay. So, dalam reinforcement terbagi juga kepada dua jenis peneguhan iaitu positive reinforcement dan negative reinforcement. So, kedua-dua peneguhan ini iaitu positive dan negative ni kedua-duanya adalah bertujuan untuk meningkatkan ataupun memperkuatkan sesuatu tingkah laku menaikkan meningkatkan and juga they are both increase the probability that the behavior will occur in the future maknanya you bagi sama ada positif atau negatif reinforcement at the end of the day tingkah laku itu akan diperkukuhkan dipertingkatkan lagi so positif dan negatif reinforcement juga boleh dibezakan oleh uh, nature of the consequences that follows the behavior. So kalau tengok dekat sini eh, positive reinforcer, agent peneguh yang positif bila you dapat good grades, kan? And then when you say good grades, it results in motivation for you to to study more. So tingkah laku anda untuk belajar tu semakin tinggi, kan? So tingkah laku untuk anda belajar juga semakin tinggi bila anda ada agent peneguh yang negatif maknanya bila mak you membebel bila ayah you marah you membebel membebel, membebel. so you nak buang rasa membebel itu you kata daripada membebel baik aku study so you remove the aversive stimuli ataupun stimulus rangsangan yang tidak syok so bila you study adakah mak atau ayah you akan bising ataupun isteri atau suami you akan bising tidak kan? So dia tengok oh rajin abang ni baca buku. So tak perlulah lagi nak bebel bebel bebel. Kan? So you nak avoid rasa tidak sedap pada telinga you tu. The unpleasant uh, stimulus. End up you akan study. Study bila you study dia meningkatkan tingkah laku yang baik lah. So sama so, ada yang menerima uh, uh, peneguhan positif atau juga peneguhan negatif. By peneguhan positif ni a pleasant consequence follows a response, so making the response more likely to recur. And meanwhile, negative reinforcement um, is removed following a response, making the response more likely to recur. Okay. <coughs> okay at the end, uh, secara amnya. Um Kedua-dua peneguhan ini adalah untuk meningkatkan sesuatu tingkah laku. Sama so, ada you tambah sesuatu yang seronok, yang best, yang pleasurable ataupun you buang, you hapuskan ataupun you tarik kelazatan ataupun kenikmatan itu yang mendatangkan rasa sakit itu uh, so at the end of the day, kedua-dua reinforcement ni adalah bertujuan untuk memperkukuhkan tingkah laku. Okay, so um, the occurrence of behavior and also followed by the addition of a stimulus ataupun agen peneguh yang uh, meningkatkan intensiti rangsangan tersebut dan akhirnya akan menyebabkan um, tingkah laku itu menjadi semakin kuat ataupun semakin dipertonjolkan diperlihatkan di, uh, di applied so itu adalah definition of positive reinforcement kan manakala uh, negative reinforcement is when of course the occurrence of behavior wujudnya tingkah laku tersebut dan diikuti dengan removal of a stimulus ataupun aversive stimulus yang kita rasa tak seronok yang mendatangkan sakit pada kita or a decrease in the intensity of a stimulus which results in the strengthening of the behavior So that is the definition of negative reinforcement ataupun peneguhan negatif. Kan? Eh? So, kalau kita tengok situ, a stimulus. What is stimulus? Bila kita sebut stimulus adalah rangsangan. Apa saja yang diberi pada kita. Yang diberi pada the agent peneguh kita adalah stimulus. So stimulus ni adalah objek ataupun event ataupun kejadian, peristiwa that can be detected. Okay? by one of the senses and those has the potential to influence the person. So the object or event may be a feature of the physical environment or the social environment, okay? And the behavior of the person of others. So in positive reinforcement, the stimulus that is presented or that appears after the behavior is called a positive reinforcer, iaitu agent peneguh, yang agent peneguh positif eh? Dan in negative reinforcement, the stimulus that is removed or avoided after the behavior is called an aversive stimulus. Rangsangan yang menyakitkan. Okay, so dalam reinforcement ni juga terdapat dua jenis iaitu dari segi peneguhan secara Social kan ataupun adakah ia automatic reinforcement. Uh, ni saya nak you buat homework jugalah. Nanti saya akan bagi a short video for you to discuss dalam UKM folio untuk nak menguji apa yang anda faham tentang kedua-dua jenis peneguhan ni. Peneguhan dari segi uh, social environment yang diterima dan juga the automatic peneguhan secara automatic yang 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 berlaku dalam kehidupan seharian kita. Okay. So I leave it blank. Okay. Dalam um, peneguhan juga ya, okay, um, terdapat satu aspek, satu bahagian yang uh, uh, dikenali sebagai Primat Principle okay, yang diperkenalkan uh, oleh Primat pada tahun 1959. So Primat ni Uh, kalau dalam bahasa lainnya adalah um, Kalau you tengok it is about uh, the grandma's law uh, Macam itulah Okay So it's one type of positive reinforcement Involves the opportunity to engage in high probability behaviour Kan, okay. maknanya um, satu peneguhan positif yang melibatkan kebarangkalian untuk uh, melibatkan diri dalam tingkah laku yang kita uh, berada yang yang kita kerap untuk uh, melakukannya okay as a consequences for a low probability behavior ataupun a less preferred behavior to increase the low probability behavior. Okay, contoh macam ni lah, sebab tu saya suka letak gambar supaya you lagi faham. Okay, kalau kita baca buku, high likely, tingkah laku membaca ni adalah satu tingkah laku high probability ke ataupun low probability behavior yang kita akan buat. Kan? Kalau orang yang memang hobi dia baca buku tu, dia uh, membaca ni adalah salah satu daripada high probability behavior maknanya tingkah laku yang dia berkebarangkalian berkebarang, tinggi untuk dilakukan tanpa disuruh pun dia akan ambil buku baca tapi lazimnya Uh, kalau untuk uh, kebanyakan daripada kita Nak baca buku ni pun kita kena Paksa, kena pujuk Kena cakap macam-macam Barulah dia pun ambil buku dalam keadaan Terpaksa So itu yang dia kata Is the low probability Towards getting the, Towards engaging in a High probability behavior Maknanya Okay adik, kalau adik baca buku Satu buku je hari ni uh, Mama bagi adik main game 30 minit so nak tak nak dia engage dengan dia terpaksa perform the low probability iaitu tinggal aku membaca untuk dia nak engage nak dapatkan lesson masa bermain game 30 minit itu ah uh, tu maksudnya kalau menulis okey tulis buat macam ni buat tulisan cantik-cantik satu hari uh, satu page uh, so uh, dapat makan uh, yang sedap-sedap kan kalau kita tak cakap macam tu mungkin dia tak ada Uh, rasa nak menulis Nak improve Tulisan dia Ni, ni kita boleh apply Pada kanak-kanak lah eh And then uh, Of course Homework You do your homework You finish your homework Then we can go out And play bubbles Kan So nak tak nak Dia kena engage dengan Tingkah laku Yang mungkin dia Susah-susah nak buat Ataupun dia uh, Have this low probability lah Yang mungkin Sukar Ataupun jarang Ataupun Berkemungkinan untuk dia Tidak melakukannya tu Tinggi So itu yang dipanggil Fermat principal. So kalau tengok contoh dekat bawah ni kan, dia explain lah. So when a parent require uh, his form 3, is 15 year old son to complete his homework before he can go outside to play with his friend. So, sebelum nak abang nak pergi main bola, abang kena buat dulu kerja rumah, tunjuk dekat mak. Baru mak bagi, abang keluar main bola. Kan? So the opportunity to play, uh, to Tingkah laku bermain tu adalah dikenali sebagai Suatu tingkah laku yang mempunyai keberangkalan yang tinggi untuk dilakukan Dan uh, After the completion of homework Buat homework tu low probability behaviour Akan uh, meneguhkan lagi Tingkah laku untuk membuat Homework uh, Tu agent peneguh dia lah So that is It makes it more likely that the child will complete his homework Because dia tahu bila dia complete homework dia dia boleh main bola dengan kawan dia. So itu uh, suatu saya kata bila anda uh, buat ataupun rangkukan uh, program dalam tugasan anda, when it comes to explanation at least you have this uh, premax principle in any uh, in any division of your writing. So nak, nak lebih faham. kan? okay? Okay, so dalam uh, penuguhan suatu tingkah laku dia perlu ada stimulus, okay? Apa yang memberi dia uh, apa yang meneguhkan perkara apa yang memberi dia yang menyebabkan dia membuat tingkah laku yang uh, yang yang dikendaki dan response is the effect of the stimulus given uh, and then of course the reinforcement lah whole process. The whole process towards a behaviour modification in changing a, a behaviour, it needs to have this. Okay? Alright. <clears throat> escape and avoidance behaviour. So, when defining negative reinforcement, a distinction is made between escape and avoidance. Okay? So, escape apa? Avoidance apa? Avoidance you? Ella. So in escape behavior the occurrence of the behavior results in the termination of an aversive stimulus that was already present when the behavior occurred. Maknanya determine apa saja rangsangan yang menyakitkan kan yang telah hadir apabila tingkah laku itu ditunjukkan. So that is the person escapes from the aversive stimulus by engaging in a particular behavior. And that behavior is strengthened. Meanwhile, avoidance behavior, tingkah laku mengelak itu adalah apabila tingkah laku itu prevents the presentation of an aversive stimulus. So that is the person avoids the aversive stimulus by engaging in a particular behavior and that particular is strengthened. Yeah? Okay. So this is the uh, brief uh, chart. Uh, of uh, operant conditioning eh pelaziman operant so dalam operant we have reinforcement peneguhan and dendaan so hari ni yang kita belajar sekarang ni adalah tentang peneguhan yang meningkatkan tingkah laku ya dikehendaki strengthen the behavior so dalam reinforcement dalam peneguhan ada positif and ada negatif So in positive it acts on the appetitive stimulus maknanya rangsangan yang dikehendaki yang nak yang mendatangkan yang boostkan, yang memberi ke a pleasurable feelings kepada individu tersebut so when we give a very uh, appetitive uh, stimulus ataupun stimulus yang uh, yang kita mahukan so akan menyebabkan tinggal laku tu diper kuatkan. Contoh kat situ giving a treat. Okay. When a dog sits ataupun you peluk, you belanja, you bagi uh, apa the affection. Sorry. Okay. So it makes the uh, behavior more strengthened. Baik-baik dalam negative reinforcement uh, ada this lah. Escape and avoidance behavior. So escape is when we removed the noxious stimuli following correct behavior. For example, you turning off an alarm clock by pushing the snooze button. Kan? So, you bangun tidur, kadang-kadang bila you bangun, you dengar alarm pukul 6, pop, you immediately. Bunyi itu mendatangkan rasa yang tidak selesa. Sakit kan? Bingit. Tapi bunyi bingit yang sakit, ha, kemudian tu, bunyi bingit yang sakit tu yang akan menyebabkan tingkah laku anda bangun awal ataupun tiba-tiba terbangun tu, nah, diperkukuhkan lagi. itu ha, maksud dia kan and active avoidance is when the behavior avoids noxious stimulus iaitu studying to avoid getting a bad grade kan if you don't study uh, definitely you will get a bad grade for example so daripada nak dapat keputusan yang teruk baik you belajar so adalah suatu tingkah laku peneguhan yang negatif. It depends. Some people rasa belajar tu suatu benda yang pleasurable. Tapi most people rasa belajar tu selalu sering kena paksa. Daripada kena paksa, akibatkan boleh mengakibatkan grade yang teruk, baik layu uh, paksa diri you untuk belajar. Uh, sebab outcome ni akan menjadi satu yang membanggakan, yang berjaya akan develop that success trait pada anda, okay. Alright, so next one is condition dan unconditioned reinforces. Nah, tengok popcorn dekat situ. Kalau popcorn, you diberikan popcorn. Uh, so those kadang-kadang the, the the automatic uh, response, okay? The unconditional unconditioned reinforces so that do not have to be learned dia berlaku secara automatik dalam kehidupan seharian. Kadang, kadang kita tak perlu untuk nak it is understood already so contoh-contoh um, unconditioned reinforcers ataupun uh, agent peneguh yang tanpa syarat ni adalah contohnya bila kita uh, tahu yang bila kita lapar kita kena makan Okay, the food the food is the reinforcer It comes automatically, naturally. So bila kita lapar, kita cari food. And bila kita sejuk, kita always have uh, something to put on. And also when we are thirsty, uh, so we know that we need drinks. Yeah? So these are what we call as um, unconditioned reinforcers. Okay. Meanwhile, conditioned reinforcers are secondary reinforcers. Kalau unconditioned reinforces tu adalah a uh, primary eh, uh, primary reinforces ataupun agent peneguhan yang utama. Uh, manakala conditioned reinforces ni is the secondary that acquire their value through association with reinforces. So for example, uh humans we need money, okay? We need good grades for us to be able to compete or to be with the same height with our friends. Okay, we need attention. We need praise to uh, boost whatever motivation that we have in ourselves. So itu adalah dipanggil sebagai secondary reinforcers. Kalau kita tak ada, kita tak achieve all these agent peneguhan yang secondary atau conditions, we might perform the other way round. Kan? Okay? So this is something that people learn To earn it, so kita kena find ways macam ni kita nak dapatkan recognition orang. Recognition also is the recognition reinforces. Eh? how we we learn to earn a living, we earn to we we learn to earn money. Kita kena kerja kan. We learn to earn good grades is when we have to study. Eh? Okay next is a generalized uh, conditioned reinforcer okay it's when a conditioned reinforcer <coughs> okay is paired with a wide variety of other reinforcers it is called a generalized conditioned reinforcer maksudnya uh, example di situ duit token pujian it is known as generalized So it comes with other condition reinforcer dan maksudnya akan kan saya dah tercondition dengan bunyi tu, saya rasa macam uh, ada ada someone is waiting for me in the waiting room. Okay, so money is a generalized condition reinforcer because it is paired dipasangkan dengan almost unlimited variety of reinforcers, yeah. Kan? the tokens used in token economy okay uh, are another example of generalized conditioned reinforcer because they are they are exchanged for various other backup reinforcers and okay minggu ni kalau perform kalau adik kemaskan mainan uh, abah bagi satu token So dia dapat token ataupun dia dapat stiker dan so not. So dia kumpul-kumpul token. So, from token itu, dia akan exchange to a tangible uh, reinforcer, agent peneguh. Sama ada nak toys ke, nak gula-gula kan. So it is generalized condition reinforcer. And also praised is also a generalized condition reinforcer. Because praised is Pujian tu is paired with numerous other reinforcers across a person's lifetime. Uh, kan? Right? Okay. Next uh, part is we need to know Uh, when we give reinforcement, bila kita perkenalkan uh, peneguhan, bila agak-agak kita nak bagi ataupun jenis apakah peneguhannya kita bagi dalam tempoh waktu selang masa ataupun ada ikut uh, keutamaan ataupun hari ni saya akan tiba-tiba um, saya nak buat uh, pop quiz tak ke terkejut bro you all kan you tak study tak apa kan uh, so it's about timing so it is called schedule of reinforcement it's when uh, a particular behavior specifies whether every response is followed by a reinforcer or whether only some responses are followed by a reinforcer kita gunakan uh, jadual ini eh, ataupun continuous Reinfor reinforcement schedule adalah salah satu jadual yang mana kita dapat melihat berlakunya response tingkah laku itu apabila diberi ejen peneguh peneguhan eh So and intermittent reinforcement schedule by contrast each occurrence of the response is not reinforced. reinforced. Rather responses are occasionally or intermittently reinforced. So apa yang perlu perlu dalam, tahu dalam ni adalah Okay So terbagi kepada dua continuous ni secara berterusan lah You monitor, you bagi tegur secara berterusan Ataupun partial Ada time-time yang tertentu So untuk partial terbagi juga kepada dua jenis iaitu interval dalam sela masa ataupun dari segi ratio nisbah. Kan? Okay. So dalam interval dan ratio ni terbahagi pula kepada dua jenis iaitu sama ada dia fixed interval ataupun variable interval. Okay. Or ratio sama juga sama ada dia fixed ratio ataupun variable ratio. Okay. So apa itu schedule of reinforcement. Okay. So, kalau tengok dekat sini, fixed ratio. Okay, ejen peneguhan yang diberikan selepas uh, individu tu uh, perform tingkah laku tersebut. Okay, maknanya dia after certain number of responses baru dia bagi uh, pujian, baru dia bagi gula-gula. Uh, So dia dah tahu after dia perform mungkin lima kali buat kerja, okay baru dia dapat. So produces high rate of behaviour with a pause after reinforcement. Okay, so mana kalau variable ratio pula adalah when reinforcer delivered after an average of x responses. So produce a high and steady rate of behaviour with no pause after reinforcement. Nanti contoh ada selepas ni So fixed interval pula adalah When reinforcer delivered for the first response That occurs after a fixed interval of time So produces a low rate of behaviour With an on and off pattern So the response rate increases near the end of the interval While variable interval is when reinforcer delivered for the first response that occurs after a variable interval of time produces a steady low to moderate rate of behavior with no and no, with no on and off pattern so kita tengok pada Okay satu what is this Okay, so uh, continuous reinforcement ni yang sentiasalah kita reinforce behavior tu setiap setiap masa anak tu Habis buat kerja kita terus puji anak tu habis uh, tolong kita kita puji lagi puji lagi setiap kali dia perform tingkah laku yang nak diperkuatkan. Okay so fixed ratio we reinforce a behavior after specified number of responses. Okay ni just ulangan. Kan ha? So you watch a new episode of Modern Family when it comes on Wednesday. Agak-agak bila hari Rabu you, you dapat treat macam ni. Mak you bagi you satu uh, slot masa pada waktu malam untuk you watch Netflix what is that is that a fixed or a variable uh, interval ataupun a uh, ratio kan so so it's fixed lah so, rabu je you diberi a uh, uh, privilege untuk tengok Netflix so it's a fixed kan it's a fixed uh, uh, with a specific amount of time okay tajaan Okay, so kalau kita tengok dekat sini dalam schedule of reinforcement so under partial it has four macam saya cakap tadi fixed ratio, variable ratio, fixed interval and variable interval. So fixed interval is a schedule that reinforces a behavior only after a particular time has passed. So in this time the specified time doesn't matter as long as it stays constant. Kat sini the teachers at uh, The PT Valley receive an award for every 10 years of service To the school district kan? So you receive a paycheck from work every 2 weeks uh, So dah ditetapkan tempoh masa Ujung bulan, kerja-kerja ujung bulan dapat gaji Dapat bonus setiap tahun So is the fixed interval that you already predict You tahu kan And then you can leave after class every 50 minutes and the school day lasts about seven hours and athlete gets into gets to participate in the Summer Olympic every four years. Okay. The fix dah ditetapkan Okay. Variable, ah uh, interval minus saya kosongkan ni, minta you tolong isikan lah. Okay, tadi fixed interval, now variable interval. Okay, and next one is fixed ratio is a schedule that reinforces a behavior only after a particular number of occurrences kan so maknanya bila berlaku je tu then we give uh, reinforcement so this monkey gets a banana for every 5 pages types uh, ataupun every responses uh, maksud saya kata tadilah bila dia uh, buat kerja Uh, dalam satu hari tu mak dia mak dia perhatikan dia dia set mungkin tiga kali dia sapu sampah. So bila dia sapu sampah without ibu dia remind her uh, so dia dapat reinforcement kan. Huh? So we set the number of occurrences. Berapa kali tingkah laku yang kita expect dia buat bila dia buat we, we reinforce. So a football team, the fix ah. Huh? Football team gets a first down every 10 yards they gain Ni dalam ni lah uh, Games So you kick out of game whenever you receive five fouls. Okay So kalau macam uh, Fixed ratio kan Kalau uh, you kena berapa kat merah tiga kali kat kuning Then you kena kick out Kan So that is the price that you have to Pay some sort of uh, Apa ni lah <clears throat> reinforcement, for example, and then your character on the world of opening gain the level up for every uh, seven minutes. He says, okay. So dalam plan, uh, uh, plan um, modify behavior modification you do is you need to identify what sort of reinforcement that you will give and which schedule of reinforcement that you plan to uh, to apply and the best Uh, practice that you predict It works for that Particular of individual And behaviour Okay, so variable Ratio pula is when uh, Kita bagi reinforcement Only after an irregular Number of occurrence Meaning Unpredictable means the number Of responses is continuously Changing from three Then 5 and then it's come 4 and then 2 so it's fluctuate dia uh, unpredictable So although unpredictable usually it's average out Kan so the slot machines pay out of the random number of tries kan kalau siapa pernah main tak tahu kat sini Masih ada lagi ke tak ataupun dulu-dulu Bila you Masuk duit uh, belum tentu masuk belum tentu dia keluarkan, kan it's unpredictable tiba-tiba you habis main Haa uh, the next person yang yang masuk duit token tu tiba-tiba drop -tiba, uh, keluar kan asal so, dulu kecil-kecil masa kat UK saya main lah tu masukkan 2p 2p eh uh, so masuk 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 tak dapat kan so tiba-tiba pergi kat mesin lain orang lain pemain masuk pop sebelum banyak tu banyak kat fun fail eh. waktu tu kecil eh so waktu uh, jahil lagi saya sing tu, tak tahu pun So that is the, ni lah reinforcement And then door to door salesman gets uh, the sale after an unpredictable number of tries. Ha, kalau yang dia pergi kan, membaikan uh, budak-budak yang kak, uh, kek, kek lapis, kek lapis cik, kek ni. So pergi satu table, satu table. Uh, tak apa dia tak apa. Dah beli, dah, dah beli. Tiba, -tiba pergi ni tak sangka dia try juga. Pak orang tu bagi. Beli semua. Ha, so maksudnya macam tu lah. Tinggal aku dia yang kadang ialah eh, kadang yang tidak menyenangkan lah maknanya dia tahu bila kehadiran dia tu kadang ada yang tak suka kan but dia buat lagi dia, dia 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 kuatkan lagi dengan try pergi ke another table and They hit the jackpot lah orang kata kan Ah uh, and then who knows how many tries it will take before you win the lottery kan ni lah okay alright so ah. Uh, this is and uh, ini reflection yang yang example saya bagi tadi tu. Okay, so untuk penugasan saya rasa itu, saja. Ada apa-apa soalan? Are you guys okay? Okay okay okay, okay? okay, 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 okay. okay. Yeah. What? Uh, doktor. Okay. doktor nak, doktor nak tanya, uh, apa beza variable interval dengan variable ratio? Ah, okay, variable interval tu I nak you cari nanti Nanti I bagi soalan, saya so kongsi kan Tapi sekarang ni you kena fahamkan Antara interval and ratio oh, So interval ni adalah Selama masa kan Fahamkan dulu masa oh, Selama masa okay. Bagi pada bila dia buat ini Okay, kita bagi penyeguhan Tapi variable ratio Apa tadi, yang dia kata dia hit the Jackpot, dia tak tahu It's unpredictable number of uh, of chances yang dia buat tiba-tiba dia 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 uh, apa ni uh, dapat faham tak sebab tu dia cakap bila dalam schedule of reinforcement ni you kena tahu maksud uh, bila you faham uh, you have the understanding ataupun you tahu bezakan antara interval dengan uh, range then you can uh, easily understand what is the fixed rival of these two. Dan ya, apa sebab nanti saya akan sediakan bahan juga untuk you lebih faham. Semua dalam iFolio lah sebab iFolio tu I kena, kena galakkan pembelajaran aktif sebab ia akan di, dikira juga. Sebab tu uh, bila you participate, you tengok video, you lagi faham. And the examples there. Okay? Okay, Rata. Thank you. Thank you. So uh, ada apa-apa soalan tak? Saya rasa sebab saya ada lagi Okay saya ada satu lagi kuliah tapi kuliah ni saya takkan bagi uh, hari ni uh, Saya akan uh, record dan akan post di UKM Folio jugalah Apa-apa semua UKM Folio eh. Dan video-video yang saya pun actually waktu kuliah ni saya ada record cuma saya tak ada masa lagi nak post di can folio tu sebab baik, baik. So apa-apa you just uh, semak uh, ni lah uh, Just update yourself dengan UKM folio okey Alright so saya rasa itu je Sebelum kita hmm, jual yeah. Siri akan eh bukan Sor Siri. Pada pertemuan akan akan datang lah iaitu bulan 12 saya rasa. 12 bulan 12 kot. Ah uh, so, saya atau Encik Akif tu masih tak tak sure lagi lah. Saya pun tak berbincang lagi dengan Encik Akif. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan. Aiman Hakim. Yeah. Ni pakai gambar you ke? Gambar on dulu. tu. Kalau so, saya dah terkejut dah lah dia pun Dia lebih kurang lah. je macam apa Tolonglah Tolong lah oh. Tidur <tuk> <do> sekejap semua Dia <tuk> pun memang lebih kurang yang apa, -apa. tu video semua On your video Barulah semua saya nampak <tuk> Dah buka Doktor, laporan tu format apa doktor? Uh, uh, gaya bebas asal lebih bebas. Rangkumi semua apa tu? Semua prinsip-prinsip yang yang berkaitan dengan uh, tingkah laku yang pilih itulah. Okey. Yeah. Saya tak nak tetapkan rasa nanti dalam thesis you pun you dah ada gaya macam type up the uh, pressure and stress for you because this is right. Saya gaya tertentu so saya like, Okey, nah. So kepada yang bekerja saya nampak ada yang pakai mask lah. Masih bekerja eh? Nazrin. Ha, tengah kerja, tengah kerja. Allahu Kuatnya semangat. Kan? Mesti ada positive reinforcement tu yang mendorong you untuk dengar kelas kan? Dan belajar. Ah, ha, tu kerja doktor. <laughs> Apa oh. dia? Kalau covid tu Kan? Siap ada bantal eh Makro drive, makro drive, drive, makro. Call eh <tuh> Kita perlu isi google form uh, Sebelum kita all habis eh Okay, Setelah tak ada kita Kita jumpa I'll see you when I see you Terima kasih banyak Okay, terima kasih doktor Terima kasih doktor. Bye. Terima kasih banyak-banyak doktor. Terima kasih doktor. Thank you doktor. Terima kasih Doktor Terima kasih doktor. Ha okey okey sama-sama. Doktor Doktor Terima kasih. Semua terima kasih. Eh tengok ada baby tu. Mana tu? Okey dah apa dah boleh pergi main dengan anak. Baik. 干，对，那谁来帮你？